Kerana apa? Kita sedar bahawa online access ini ada kekangan masing-masing. Ya, kita di kementerian telah mengadakan satu kaji selidik. Kaji selidik melibatkan seramai lebih 670 orang ibu bapa dengan jumlah 670,000 orang ibu bapa dengan jumlah murid hampir 900,000 orang murid. Ya, hampir 900,000 orang murid, di mana daripada kaji selidik ini kita dapati bahawa pemilikan hardware ataupun alat-alat ataupun peranti elektronik untuk membolehkan pengajaran dan pembelajaran dilaksanakan di rumah agak terhad. Ya, saya bagi contoh, dalam sampel hampir 900,000 orang pelajar ini, hanya 6% yang mempunyai komputer peribadi, 5.76% yang mempunyai tablet, 9% mempunyai komputer riba dan 46% mempunyai telefon pintar. Selebihnya 36.9% tidak mempunyai sebarang peranti. Tapi kalau kita campur semua persentase itu, dia akan lebih, sebab setengah pelajar ini dia ada lebih daripada satu peranti. Jadi jika kita lihat dalam konteks ini, pengajaran di rumah ini merupakan satu cabaran, ya, untuk pertama sekali ibu bapa yang anak-anak mereka tidak mempunyai peranti. Yang kedua, akses internet. Sebagai contoh, kalau untuk mereka buka CikguTube, ya, dalam platform yang disediakan oleh KPM, untuk dalam konteks internet yang terlalu perlahan, maka ianya akan mengambil masa yang cukup panjang. Sebab itu, daripada awal kita tekankan pada guru-guru dalam garis panduan yang diberikan bahawa ambil kira kekangan yang dihadapi oleh pelajar-pelajar di rumah dalam menetapkan apakah kaedah yang patut digunakan pakai untuk melaksanakan pengajaran dan pembelajaran di rumah.